So jangan leka, jangan lalai. Sekarang dah 9:59. Masuk je pukul 10. Pop, enter, register, sub-sub, settle. Okay, pukul 10 dah. Enter. Wih, turut jam link ke? Display name, nickname. Ares Razlan. Team name. Ikokana Sports. Okay, dah berjaya. Master A, Ares Razlan. Team Ikokana Sports. Sponsored by Ikokana Sports. Dan register MBC 2022 Bukit 300 Lumut. Hashtag saya tak lalai. Sold out dalam masa 10 minit je. So next saya nak ke Ikokana Sports untuk buat bike full service. Sebab basikal ni dah lebih setahun, bunyi pun dah macam-macam krunk-krunk-krunk. Jadi nak make sure dia dalam peak performance untuk race, hantar dia ke servis. Let's go. Sampai. Hai. Okay, step. Ha. Semua ni carbon lah. Semua carbon. Yang ni harga mahal sikit. Kira apa? Enduro. Ah, enduro punya. Last time masa dia 100% crash replace. Wow. Yang ni lebih first kuat. Time tengok rim macam ni, dia ada dia kuat sini tebal. Setiap dekat spoke tu dia tebal. Kan? Setiap spoke pun dia tebal. Supaya bila you corner macam ni kan, dia stiff. Hari ni Razlan bawa dia punya Polygon Full Stars here untuk full service di Ikokana Sports. So supaya dia itu enduro race kan, dapatkan dia punya bicycle tip top punya condition lah. Thank you very much Afin. So untuk video kali ni kita akan tunjukkan lah full bike service dekat Ikokana Sports. And sponsored by Ikokana Sports lah full bike service ni. Ya, supaya saya boleh perform dekat race, yang penting tak dapat last. Betul? Yeah, KPI dia jangan last lah. Okay, so jom kita start. Alright. Sementara tunggu James tengah set up nak kat sana. So saya cerita full service dekat Ikokana Sports ni, harga dia RM220. Untuk first step macam nampak kat belakang ni, dia akan check lah full bike condition. Bila dah identify benda-benda tu, baru dia akan start buka part by part untuk service. Okay, so apa yang di offer dalam full service ni, drivetrain, crankset, headset, dia akan bersihkan lah bearing-bearing tu. Dia akan buka BB untuk bersihkan bearing kat situ. And then dia akan buat brake set tuning, shifter tuning, torque check, akan buat bushing clean. So kita tengoklah proses-proses dia. Paling kurang 3-4 hari lah untuk lengkapkan full service ni. So kita masukkan 3-4 hari dalam satu video ni. Griskan balik. Macam James cakap dengan saya, dia suka buat satu-satu. So bila dia buka BB, servis BB dah settle semua, pasang BB, baru proceed untuk next. Dia tak buka semua buat serentak. Ini headset apa? Boleh guna ke? Bagus tak? Tak berapa bagus lah. Ini yang buat bunyi kan? Dia dah pecah. Ini kira seal bearing? Kira seal lah. Cuma dia punya seal dah pecah. Ada macam bentuk lah. Ada tahan bola. Boleh tutup lah. Supaya dia macam ni. Oh. Sekarang benda yang tahan ni dia dah loose lah. Jadi dia senang keluar apa-apa. Kena buat dari sini lah. Okay. Okay, dah settle servis headset. Servis linkage. Dalam ni semua ada bearing lah. Sini, sini, sini. Sini tak ada lah, sini tak ada. Ah.
So tadi tak boleh gerak langsung lah. Start lah. Tadi start. Sekarang sudah boleh. Wah. Dah boleh pula. Boleh laju ni. Pasang balik pakai top wrench kan. Okay, so sekarang tengah pasang-pasang lah. Linkage, pasang shock. Last step kita akan pergi kepada cassette and drive train. Okay, yang ni tak masuk dalam full service, iaitu service free hub. Dia akan buka, dia akan basuh semua lah. And grease pun dia gunakan grease khas untuk free hub. Tak sama dengan grease biasa. Tak masuk dalam full service, dia akan charge RM50. Tapi saya tengok sendiri proses dia memang rumit lah. Kurang-kurang nak sejam baru boleh settle. Kalau nak service free hub, boleh juga buat dekat Ikokana Sports. Sekarang nak pasang balik. Dan last step kita buat tuning. Ini dah sopan lah. Ni kira dry loop lah. Ni dry loop. Oh, tu cara yang betul. So dah settle service dan sekarang saya nak try lah. Berkayu-kayu sambil menikmati pemandangan kat sini. Cantik view sini. Sambil-sambil tunggu basikal siap boleh lah kan, bawa family jalan. So tengah ride ni memang rasa kelainannya, especially bahagian bunyi lah. Kalau korang perasan dalam video-video lepas, bunyi kuat gila kan. Tak ada dengar bunyi sangat kan. Bunyi air lagi kuat. So apa yang dia buat tadi memang yang hub tu tak termasuk lah dalam full service. Tapi dia orang boleh service juga hub RM50. Okay, so tadi dah test ride pusing taman. Basically memang smooth lah. Rasanya tak ada dengar bunyi pelik-pelik lah. Saya buat mini jump pula. Dah siap buat test jump tadi. Disclaimer juga, tak pakai helmet sebab keadaan terkawal. Speed yang tak laju, jamnya kecil. Okay lah, overall memang best. Untuk bike ni saya rasa dah ready lah. Ready to race. Yang belum ready saya je. Start pada ni nak jogging, cari fitness, nak cari masa nak ride lebih lagi. Banyakkan climbing semua, practice dalam trail lah untuk cari kekuatan deliver masa race nanti. Sebelum balik kita thank you lah dekat Ikokana Sports. Bike service ni semua di sponsor. Dan hub tadi pun walaupun dia tak termasuk dalam full service, dia sponsor juga. Terima kasih banyak dekat Play Again. Untuk semua ni lah untuk masuk race and service ni untuk memastikan basikal ni dalam keadaan race ready. Thank you very much Play. All the best Rafan. Rider mesti mau pastikan basikal condition yang okey lah sebelum ride atau masuk race lah. Supaya you ada safe dengan yang tip-top punya performance dalam you punya racing lah. So apa-apa kalau nak pastikan basikal anda dalam keadaan race ready, bolehlah ke Ikokana Sports untuk buat full service dan service-service lain lah macam hub service dan sebagainya. Mungkin juga boleh upgrade carbon wheel, noble. Jumpa lagi di lain video. Hashtag you be samanya. Assalamualaikum. Bye-bye. Thank you, bye. Okay, demonstrasi. Serius tak tipu. Dia macam baru keluar kedai. Tak ada apa masalah lah. Kan sebelum ni saya selalu komplain pasal bunyi kan. Alhamdulillah. Nak training untuk race, jangan malukan sponsor. Jumpa lagi. Bye.